awak dan tinggal di mana? Nama saya Azam dan tinggal di Seksyen 9 Syah Alam. Ya, Melu. Apakah hobi awak di masa lapang? Saya suka main komputer di masa lapang. Adakah awak rasa dia hobi yang berfaedah? Tidak. Kenapa boleh terangkan? Dan apa pula cita-cita awak? Saya ingin menjadi seorang engineer. Masuk TV. Adakah awak rasa awak akan dapat berbakti kepada agama dan negara satu hari nanti? InsyaAllah.